بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله ومد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري والعودة من لساني يفقهوا قولي Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir La hawla wa la quwata illa billahil al-adhim Astaghfirullahaladzim Syukur Alhamdulillah ya yeah. Masih panjang umur, masih murah rezeki Dan kita dapat bersama uh, Terima kasih siapa yang menyapa tak abang yang paling awal tadi uh, Yang paling tak awal Maira Abdul Rahman Suhaid Suhai, Syuhada Husin Muhammad ya yeah. Hussein Muhammad Syekh Syairi Syairi Zatul Adayu Rosna ya. Ani Hafizatul ya. Siapa tadi tadi? Tak apa nampak Haji Abdul Rahim, Rashidah Syamsuddin Sudin uh, Rahim Latif Singapura ya. Ratna Laili li, ya. As, Asni Cik Nun Abu Bakar, Zaid Haris tu dia Rifah Marjan Ramita Asrita Siti Radhiyah Abdul Aziz Najmi Shohaida, AJM Forusi Sonia, ya, Amatim Allah kau yang nak sebut Dul Dulhimi Muhammad Mukhzir ya Jam Jamil Nawawi Delinol Magdalen tu dia Nita Azmi Rifa Marjan Asmah Jamiran Irman Mankain Zahara Muhammad Nur Denisia Serles tu dia ya Yati Setia terima kasih ya uh, siapa Rosmi Elias Rahim Ratif tadi... Dari Singapura... Farhan Razali... Nurul Nasuhah Hamid... Siapa namanya? Brian... Ya... Brian siapa tadi? Haa... Tak... Susana Haji Arshad, Asna Asmaran... eh, Amran... Nazirul Kamarudin... Rifah Marjan dah sebut tadi... Izrina Adam Mawar Umu... Haa... Saidin Lamid... Rifah Marjan dah sebut... Ram... Ramlah Zul... Ayuhi Ijoy... Rashidah Binti Arsyad... Ya... Putra Kamal, Nur Hayati, Siti RSG, Yati Rasul, Ratna Lili, Alia Loy Ijul, Cikgu Muta Nordin, Staffah Abdul Salam, Maimuna Iman, Hazwan Sulaiman, Encik Saiful, Ya, Saiful ni memang akan ramai kawan-kawan dia ada, Rasma, Sita Mas, Ruzinima, Halidah Hamid, Saidin Lamid, Saiful tadi, Umi Zahra, Nurziah, Abdullah ya? Ha, saya pun dah ajak kawan-kawan dia Ashraf pun diajak. ajak Sa'dia, Saat Sa'ad, Alam Ahmad Maji Hidayu Osman ya? Siti Zahra Khatijah Harun, Nurul Hidayu Soleh ya? Syarifah Ayub Daun Kering Daun Kering, kau ingat, ingat siapa nama tadi Johajo, Joib, Muhammad Hafizun Siti Salbia Daun Kering tu ibarat orang yang bersedia untuk mati Bagus tu, dia ingat mati Ini jam hari Syahira Rahman ya. Rahman Haizam Hashim Muhammad Azwan Ali ya. Ni pesan untuk uh, berselawat Siti Nadia Aisyah Kamalia Rifa Marjan dah sebut tadi Nurmana Suk ya. Saiful tadi Sanisa Yusuf Norma Basan Ada kawan kita ni Mailiana Laksakula dia ya. Salma Zakaria Aziza Aziza Sean ya. Rusida Idris Uswini, Shikin Osman, Nur Azzi, ya, Rus, apa ni? Rusida Idris, Nur Mila, Nur Zia Abdullah, Johan Job bon, Jebon Jebon, <laughs> di Tuhan Osman, adoi, ya, Nur Haizan Ahmad, ya, ah, saya pun lama, ramai kawan dari mana orang, Admira Zura, oh ya, tolong like dan share Nur Kamarudin, ya, Nur Nur Kamalia, ajak kawan-kawan ya, Lucina Moji, ya, Arif Azri, Arjuna Cikru, Fida Is ya, saya pun dah sebut aja oh dah lah, lima nama orang kau dia aja Amirul Hakim ya, Bahia Mustafa Hamzah Rafida Hasan Nur Amalina Rusinda Ahmad tu dia ya, Ajak Robin ha Ajak Robin ni pun selalu ni ya dan Arjuna Kru tadi dah sebut selamat Farida Drus, Siti Khadijah ya uh, siapa lagi Lilo Lilo Sungai Lasufaat ya oh is Saiful ni ajak ramai kawan dia ni ya yeah. Najib Razak pun dia ajak bagus ya yeah. Sabturiah Kahal ya yeah. Juni uh. Rudan uh. Hani Ida Tunmun Mun Maisma Zalina Cik Zalina Arjuna Kudasbon Muhammad Helmi uh. tu dia Kamalia Kamil, Ajak Robin dah sebut tadi, Nur Hayati, Cikgu Jinggu pun ada, terima kasih Cikgu, Fina, ya, yeah. Ji Mohta, Iza Yonan, Iza Tiros, Jim Imar. So, terima kasih pada semua sahabat dari Malaysia, Singapura, Brunei, Indonesia, Thailand, ya, uh, Nusantara. Terima kasih banyak-banyak. Ada yang daripada Australia ada, daripada Amerika ada. Ah, very good. 325 orang dah masuk dalam kelas. Masuk dalam Rauh Tuan Jannah. Kita sambung kisah semalam. Ya, bagaimana nak terus berusaha untuk jadi orang bijaksana. Jom kita berusaha untuk terus jadi bijaksana agar lebih bermakna hidup kita Dan dapat menjadi aset kepada dunia yeah? Because we are important to this world If we are not important to this world Allah won't create us in the first place Anda dan Tua Abah kita semua adalah kiriman Tuhan yeah? Selalu tak Abah sebut Tapi kena ulang balik Bukan nak perasan tapi nak kenal diri Kita ni God sent Kita semua kiriman Tuhan untuk jadi aset ya, untuk melengkapkan dunia. That's how important we are. Jadi macam mana kita nak jadi aset, nak melengkapkan dunia, nak jadi memberi nilai tambah kepada dunia kalau kita tak bijaksana. Ya, dan semalam kita bincang lima sifat bijaksana. Kita berhenti kat nombor lima sebab Allah itu witir, Allah itu ganjil. Allah suka kita buat benda pun dalam bilangan yang ganjil. Sunat, ya. Ha, satu, tiga, lima, tujuh. Ya, ha, gitu. Ya, kalau orang yang apa nama puasa khamis hari ni Tanya dia dia kalau sahur dimakan sebiji atau tiga biji tamar, ya yeah? uh, lima tu jarang, tapi tujuh ramai untuk jadi ubat kalau ajuat dan sebagainya. Uh, ini semua ada dia punya falsafah, ada dia punya sunnah, ada dia punya uh, kebaikan. Uh, Subhanallah, ya. Yeah? So uh, to abang ucapkan selamat hari lahir kepada mereka yang menyambut birthday hari ini uh, dan semalam apa nama? Aiman ya, yeah? Aiman salah seorang peserta dai muda Tuabah jadi dia punya fellow utama uh, one of the 24 apa ni participant yang menyambut hari lahir semalam dan orang lahir bulan 10 ni uh, semalam beberapa bulan semalam 13 ya yeah. anak Tuabah lahir 11 10 yang sulung ya yeah. yang nombor 2 kemarin dulu 12 10 Muhammad Syakir Nuridayah sulung 11 Oktober Muhammad Syakir 12 Oktober yang bongsu uh, 6 November coming soon Uh, dan mereka yang lahir bulan November Oktober ni ikut kajian semua dengan izin Allah tidak semestinya begitu ya tapi trend yang aku boleh lihat mereka ni very friendly very caring orang yang amat mementingkan kawan orang yang tak suka gaduh-gaduh suka cari jalan tengah tapi often times being taken advantage of by other people so guys ya semua bulan bagus semua bulan bagus someone asmi yesterday dalam webinar dengan sahabat-sahabat daripada Pejabat Kesihatan Daerah Melaka Tengah. Ha. Seorang bertanya, ada betul ke tarikh lahir mempengaruhi peribadi? Tok Abah kata, well, yes, ikut kajian. Tapi sebenarnya Allah punya kuasa. Why? I just want to give you Sudah so, kita jadi orang bijaksana bukan orang yang melulu, orang yang tahyul, orang yang taksub pada benda yang bukan-bukan, orang yang percaya pada zodiak, pada numerologi eh untuk orang Islam tak boleh ya. Ha. so Tok Abah kata, based on my study, Based on my reading, based on my experience, 40 tahun mengkaji Allah punya kuasa, rupanya the day we are born, there is the vibration of the planetary system, bulan, bintang, uh, matahari, berbanding getaran di bumi, the vibration of the planet, planetary system semasa kita lahir, mempengaruhi perangai kita, semua dengan ganda Allah, izin Allah. Ah, semuanya tak pada belajar, trend, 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 nampak gaya, kan, semalam tak abah. Ada orang bertanya tak buat terus baca dia punya karakter. Kenapa sibuk baca karakter orang? Ya, sebab Nabi bersabda, khatibun nasa ala qadri uqlihim. Kalau kamu nak cakap dengan orang, kamu kena tahu dia punya kadar akal. So one lady yesterday, nama namanya Amira, dipanggil Ami, ya. Dia dia tanya soalan seorang seorang bernama inspektorat kesihatan daripada Melaka Tengah. Ha, dia pun tanya soalan, tapi sebelum tu aku buat jawab soalan, toba kena tanya Awak anak nombor berapa? Dia kata anak tengah. Okey. Awak uh, lahir bulan berapa? 30 hari bulan 10. Tuan-tuan ingat? Sebab anak-anak Tuan-tuan dua orang lahir bulan 10. So, dia kata 30 10. Tuan-tuan, okey. Muka mak, muka ayah. Muka um, ayah. Perangai pun banyak ayah. Okey. Saya kata, awak ni orang yang cuba nak berkawan tapi suka bersendirian. Dan ramai orang kata awak ni pelik dan awak ni sangat sangat suka berfikir you tend to overthink dan mudah dilema mudah stres dan eh betul lah betul lah eh takut lah takut lah takut lah kita ha, how do I, I do that ha, how did I do that yesterday pengalaman dan of course trend jadi jadi tak pernah tahu dia punya karakter datuk dia ni orang yang agak introvert simpan dalam dia ni orang yang apa nama berfikir di luar kota. Jadi bila tu, dia tanya soalan, soalannya ya, ah tu apa mesti ingat ya. Ni semalam punya kisah. Kita nak berubah. Ha ni nanti dia orang bijak sana. Kita nak berubah. Tapi kadang, kadang persekitaran kita tidak sihat. Wah, dia orang kesihatan, konsep dia pun sihat tak sihat. Sekitar Kesik kita tak sihat. Toksik lah maksudnya. Orang membunuh semangat, negatif. Maksudnya gitulah. So what are we supposed to do? Beautiful question kan? Ah, beautiful. But my answer was standard lah ya yeah, uh, because is apa bagi metafora ikan kembung ikan tongkol ikan laut berenang ke ikan masin bertahun-tahun tak masin pun selagi dia belum mati dia takkan jadi ikan asin ikan masin betul tak betul ha itu uh, tamsil yang ulama-ulama pesan kat kita jadi ikut perang ikan kalau ikan yang tak ada otak pun ha, ha ni bukannya menyindir siapa-siapa ikan tak ada otak eh yeah? Ikan has no brain. So, don't... Yeah, sometimes, talk about cannot brain. Why ikan yang no brain can adapt to the environment? Kita yang ada brain, ya, yeah, kita tak boleh adapt to the environment and we succumb to the environment. Nah, ha, itu jawapan Tok apa yang pertama. Ya, yeah, untuk bagi dia motivasi bagi ikut ikan lah. Awak yang bijak ni kata Amira lebih hebat daripada ikan. Ah, ha, dia pun ha, angkat kepala. Ha, yalah takkanlah kita kalah dengan ikan. Ikan tungkul lah tu. Ha, tak masuk ikan butal. Uh, jadi, talk, lepas tu bagi dua, tiga, empat, lima jawapan Bagaimana kita nak menyesuaikan diri Bila nak berubah, jadi orang yang lebih positif Dan of course, bijaksana Because orang bijaksana keep on, keep on changing Kita kena faham hakikat The environment cannot change you if you don't allow Persekitaran tidak mampu mengubah kita Kalau kita tak izinkan Ya, yeah? Tapi kalau kita izinkan persekitaran diubah oleh persekitaran... dan anda orang yang kurang bijaksana dan ada awak orang yang lemah orang yang hebat menjadi sebab persekitaran berubah kan tu abah ada pesan dan pesan dan pesan dan ulang dan ulang pesan guru tu abah kalau kita berubah secara positif dengan istiqamah Allah jadikan semua persekitaran kita berubah seiring dengan perubahan kita ini kata dua tiga sumber yang tu abah pegang pertama ialah oleh Rahman Mustarudin pesan uh, in 1985 When you keep on changing positively in a holistic manner, Allah will change everything around you. Itu kata Allah s.w.t. Kata seorang profesor bernama Profesor uh, Kolho. <laughs> Dia punya first name, tak ingat. Kolho kata apa? If you change positively, yeah, your environment will change accordingly. Ha, lebih kurang samalah kata dua orang profesor ni. Ha, tapi ramai lagi yang cakap benda yang sama. Alright? Okay. Ha, so itu dia. Ya. Oh ya untuk mereka yang berkirim salam, memberi salam pada Tuan Abah, Tuh Abah jawab Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tapi kalau orang kirim salam, Tuan Abah, ada kawan saya kirim salam, Tuan Abah akan jawab Waalaika boleh, Waalaiki kalau perempuan, Waalaiki wahai salam, Waalaika kalau dia laki-laki. Tetapi untuk tanda hormat, Waalaikum warahmatullahi Kenapa satu orang yang berkirim salam kita kata Waalaikum warahmatullahi Ya selamat sejahtera Dan kamu seorang. Singular mana boleh. Waalaikum. Ah, ha, tu tu abah tanya pada seorang profesor dalam bahasa Arab. Ha, ha profesor bahasa Arab tu tu abah tanya. <laughs> Kenapa tu, tu abah ni tak tahu cakap Arab sepatah-sepatah aje. -sepatah Kalau orang perempuan bagi salam, assalamualaikum tu abah, orang perempuan waalaikis, ya, yeah? waalaikumussalam ya. Yeah? Lah, perempuan, waalaika lelaki. Ramai jamak waalaikum. Ha, kata profesor ni tengok hebatnya ya. Ha, kita ni walaupun orang tu seorang memberi salam kita jawab waalaikumsalam kalau ikut nahu salah tadi kalau ikut dia punya konsepnya falsafahnya sangat baik artinya walaupun dia seorang kita respect dia macam dia ramai Ah ha, kita beri kata tu respect yang tinggi oh maka kita jawab waalaikumsalam kalau dari segi bahasa tak betul seorang singular orang seorang tu laki-laki atau perempuan Assalamualaikum Kita cakap Waalaikumsalam Ya Padahal Waalaikum tu untuk ramai Kum Tak apa belajar Satu dua patah je Ya Jangan pula cakap Arab dengan apa Memang pening lah Ada Syekh Ronim Daripada Mesir yang sekarang kat Perancis cakap Arab dengan tak apa Tak senyum je Ya Syekh Ronim yang pandai kecek kelata tu ha. <tuk> Okey Tapi toba faham Tapi nak jawab dalam bahasa Jawa Memang payahlah Okey So Oh lupa yang selalu anak taubat kata taubat selalu tolong ingatkan penaja Abilai. pertamanya Abilai pagi ni tentang berusaha untuk jadi bijaksana agar hidup lebih bermakna dan memberi as jadi aset kepada dunia ialah dibawakan oleh uh, penama kata tu uh, premium coklatet minuman yang lazat dan berkhasiat taubat dah minum setengah mug setengah apa nama cawan besar ni dan rasa segar Berpeluh dah ni ya dia akan yang menyebabkan kita kenyang je. Tok Abah akan ambil breakfast pun sikit je. Ya. Kenyang selama 6 hingga 8 jam. Tok Abah lah. Ya. Dan kita akan rasa bersemangat dan perut lawas. Ya. Lazat. Yang yang penting lazat. Ha, ramai orang buka, bu, bersahur pun minum uh, premium coklat. InsyaAllah akan menjawabkan dia lebih tahan. Alhamdulillah. Tanya mereka yang berpuasa pada hari Khamis hari ini. Alright. Dan uh, memang dan dia menyebabkan Tok Abah lebih positif lah. Ya. Dan lebih aktif. Ha, dulu dah memang malumlah dah umur 70 tapi bila minum-minum ni Allah gerakkan ya ha, kita berfikiran positif make this as pencetus perubahan positif as the green button perikasa ha, dan kita program kita juga begini dibawakan oleh webinar pada 28 Oktober webinar psikologi di tempat kerja alhamdulillah ah ha, dah hampir 100 yang mendaftar ya i'm excited ya psikologi ni uh, di tempat kerja lebih memahami tentang Uh, hubungan gender antara gender intergender quotient ha, bagaimana memahami orang lelaki memahami perempuan, perempuan memahami lelaki dalam konteks kerjaya, di tempat kerja, teamwork dan sebagainya, ramai orang gagal memahami. Kenapa orang perempuan kalau jadi ketua begini, begini, begini? Kenapa lelaki-lelaki begini, begini, begini? Bagaimana orang lelaki-lelaki untuk sesuaikan diri bila ada bos perempuan? Ha, sebab lelaki-lelaki fikir banyak pakai otak kiri. Orang perempuan pakai kanan kiri serentak tapi lebih banyak kanan. So, what are we supposed to do? Jadi, ini faham. Ha, ini very important, ya. Yeah? So, bos-bos, hantar your staff. Staff, minta izin kat bawah. 28 Oktober. Psikologi di tempat kerja. Very interesting, seronok dan useful. Ha, seronok, Tuan Abang excited. Ha, 29 Oktober, Tuan Abang akan bawa webinar mengenal peribadi melalui warna kegemaran. Yeah? Rupanya, setiap warna yang Tuhan cipta ni ada implikasi kepada peribadi dan ada impak kepada aura diri kita. So keep on using your favorite color Or change your favorite color To change your character Dengan izin Allah Dengan usaha kita Fantastic ha, Tok Abah dah bantu ramai orang Semalam pun Tok Abah berbincang dengan seorang uh, sahabat Selama satu jam dua puluh minit Mengenal peribadi dia Membantu dia untuk berubah 360 Dan dia excited so not, sangat Tak bad kaedah untuk berubah Dengan lebih menyeluruh uh, Subhanallah Ya okay alright so uh, so satu lagi program yang kita akan bawa ialah 30 hari bulan Oktober. Ah ha, ni sonok sungai. Ni pernah ramai dah mendaftar ni gamit menggamit cinta sejati ya secara magical. Macam mana kita dapat cinta sejati? Untuk orang bujang sangat relevan untuk pelajar I I I IPT yang sudah dewasa yang nak cari bakal pasangan ya. Ingat pesan Aisyah Fii. Kalau kawan kamu itu, bakal pasangan kamu itu tinggalkan Allah. Kamu kena tinggalkan dia sebab sedangkan Allah pun dia tinggalkan, ini pula kamu. <laughs> faham ke faham? Faham. Alright? dan tuan abang excited sangat, seronok sangatnya. Dan untuk mak bapak bagus memberi nasihat pada anak-anak. Untuk mereka yang baru kahwin, lama kahwin, ya, ataupun maaf ya, janda duda, balu dudalu. Come, of course, counsellors, ustaz, ustazah sangat Relevant. Come to our webinar pada 30 Oktober. End of this month. Menggambit cinta sejati secara magical. Bukan gimmick tapi reality. Dan of course Tuan Abah sebagai duta tabung korban. Mengalung-alungkan dan mengajak semua sahabat. Let's do korban this year secara installment. Cara menabung. Uh, online. Uh, syariah Compliant. Dia punya panel syariah. Ustaz At-Ta'ah. Yeah, Alhamdulillah syukur. Dan kutipan tabung ini dipantau oleh bank negara. Tak ada hengki-pengki. Ya, dan tu pun melakukan korban tahun lepas melalui tabung korban. Ya, sangat efisien, sangat profesional. Ya, yang pentingnya kita dapat menabung untuk berkorban semua online. Ha, dan korban ini dilakukan di negara di Malaysia. Ha, sebab kata semua ulama yang tak rujuk, ya, so Bo boleh berkorban di mana saja ibadah korban, tapi lebih afdal di tempat sendiri di negara sendiri. Sebab uh, negara kita ni ramai orang yang perlukan bantuan Alhamdulillah Ok So semua link ni ada di komen pin ke atas tu Tak ada perkataan tu ni eh? uh, Nampak tadi memang dah ada So Siti Afsakullah terima kasih ya Abu Abu Rahim terima kasih Mun Ma'isma Fauziah Manayan Muhammad Rajis Haji Mu'id terima kasih Zulastri Jede Ya Siti uh, Munirah Daud <laughs> Ya yeah, ok uh, Dia dah sebut ya 28 bulan 10 Psikologi tempat kerja So Siti Munirah ya ha, uh, dah datang eh? Nur Zahyu, Muhammad Yusof, Ani Fitri, ya. Yeah? Uh, Zahida Zulkifli, uh, Hamila Husin, Hanina Ani, Mars, Abdul Rahim, ya. Yes? Munma Isma, Idris Isha, oh, dua nama, nama Nabi. Nur Hayat Titi, Wafa Nurul, Rosyani, Rosyanin Abdul Razak, Asmah Saim, ya. Yeah? Siti Afsakula, ya. Yeah? Siti Munira Daud, ah, ini pun... Orang yang selalu kontak Tok Abang Siti Munirah ni, ya. Uh, dia ada komen something semalam. Tok Abang dah komen balik kepada dia. Lita Walita. Muhammad Almi, ya. Uh, si Muhammad Saiful. Wah, wow, dia ajak kawan-kawan dia. Uh, Fuzan Nurdin Rifa Marjan. Hasna Syahari. Uh, siapa? Munmak Ismail dah sebut tadi. Muhammad Izwan. Ya. Dan yang lain. Azmi Mat Ari dari Bentong. Tu dia. Muhammad Izwan. Azmir Yunus. Fuzan Nurdin Dan Kemucuk Kudut. Badrul Hisham dan semua sahabat yang lain. Baik, terima kasih banyak-banyak. Let's move on. Terima kasih adik-adik sahabat-sahabat ya. Tolong like dan share dan kita doa mendoakan ya. Dan tanya pada mereka yang telah sedekah subuh pagi tadi. Sedekah subuh waktu subuhnya dan waktu sedekah subuh ialah waktu masuk uh, apa ni waktu subuh hinggalah syuruk ataupun terbit matahari. Itu kata ulama yang tak baru hidup ya. Alright. So, Ciri orang bijaksana Macam mana nak jadi orang bijaksana Jom jadi orang bijaksana Semalam tak bahas sebut apa Lima perkara rumusan Untuk mereka yang tak tak follow semalam Ingat mati dan bersedia untuk mati Awak jadi orang bijaksana Seperti sabda Nabi Orang paling bijaksana Orang yang sentiasa ingat mati dan bersedia untuk mati Lepas tu yang keduanya Belajar daripada kesilapan orang lain Orang pandai belajar daripada kesilapan sendiri Orang bijaksana Learn from others mistake Ah, ha, Tuan Abah rasa seronok ya, sebab Tuan malam tadi siapkan nota untuk program apa, ya, minggu depan. Ya, sampai pukul 2 pagi. Pukul 2 5 minit siap. Ya. So, Tuan excited start start one out apa? Sebelas setengah ya. Bila dah habis program, tengok-tengok TV. Sebab penat semalam mengajar kan. So, relax. penat. ni. Nenek pukul sebelas setengah dapat ilham. Buat nota sampai dua setengah jam. On tour. Ya. Dua pukul dua siap Excited. Ini nak bagi hantar kepada... My, apa nama PA untuk buat nota untuk minggu depan. Jadi seronok lah kan. Uh, so tapi tu apa bangun masih segar lah. Ya yeah? tidur tak sampai 4 jam. Syukur alhamdulillah. I'm alert as you see ya. Yeah? Okay. So nombor dua belajar dari kesilapan orang lain. Orang lain yang eksiden dia insaf. Orang lain yang dapat petaka ataupun musibah dia berubah. Uh, 360 ha, uh, Engkau uh, So macam-macam ya yeah? So ini apa yang ganggu Naik-naik uh, ni naik, yeah? apa, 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 apa nama Apa nama Uh, notis untuk tak bertindak entah apa benda dah tadi. Nombor tiga uh, orang bijaksana dia berfikir dulu sebelum bercakap. Orang biasa-biasa bercakap sebab nak bercakap. Ya, yeah? tapi orang bijak orang bijaksana bercakap bila ada benda penting untuk disampaikan. Ha, uh, kan tak apa sebut semalam orang bijaksana dia tahu kalau aku bercakap aku kena make sure I improve the silence. I will talk I will speak when I can improve the silence. Artinya kalau diam itu tak membawa manfaat, tapi aku menyampaikan satu percakapan yang baik-baik, percakapan -baik, yang baik, bermanfaat maka aku wajar untuk bercakap orang bijaksana. Ya, eh uh, ya. Ah uh, terus maknya orang bijaksana ni cumanya untuk abah sebut semalam sahabat tuan abah ya, Dato Ustaz Zahzan bila tuan abah tanya soalan dia tak terus jawab, dia termenung bukan dia tak tahu, tapi nak susun perkataan dia nak nak faham konteks betul tu baru dia jawab. Ha ni orang bijak sana. Ya, yeah? ulama-ulama, orang pintar, ya, yeah? profesor-profesor kita tanya soalan dia tu. Tanya, ah itu saya, tenang saya." Ah, oh, jangan. Tu Abah masa muda. Ha, uh, dia orang tanya aja, tak apa pun faham lepas tu terus jawab. Dan dalam 10 minit jawab, lepas tu kata, "A uh, doktor Fazila, sebenarnya bukan itu yang saya masukkan." Ha, tak merah muka. Ha, tak merah muka. Bukan itu yang saya masukkan sebab bukan aijam tegan tapi tak bijaksana, tak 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 mengkaji, kena tak jelas soalan tanya. Macam semalam bila Army siapa nama? Uh, Ami, Amira. Amira tanya, "Saya nak berubah tapi persekitaran saya tak sihat." Dia doktor, eh bukan dia, bukan dia inspektor, inspektor kesihatan, ya. Yeah? Jadi, apa maksud tak sihat? Uh, oh, iyalah orang tu, ah, uh, tak apa-apa, aku faham. Saya nak berubah tapi saya selalu jumpa dengan orang-orang yang sakit ha, Kan lain cerita tu suasana kesihatan tak sihat Rupanya yang dimaksudkan ialah dia selalu jumpa orang-orang yang sakit ha, ha, ha. Tapi Tok Abah sangkakan Dia punya persekitaran agak toksik Orang yang negatif Membunuh semangat Dan sebagainya And bila Tok, Tok Abah minta penjelasan Dia kata betul ha, Barulah boleh jawab dengan lebih tepat Lepas tu Tok Abah kena kenal diri dia dulu ha, Seperti yang Tok Abah sebut tadi khatibun nasa ala qadri kullihim berbicaralah kepada manusia ikut kadar akalnya bermaksud dia punya level of intellectuality dia punya pengarah, pengalaman background emosi personality dan sebagainya nampak nampak okey let's go on <laughs> okey so dia kata this current frame rate is too low please set the frame rate to 15 to 16 fps <laughs> alamak tak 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 tolah dia patutlah dikipon naik tapi tak apalah biarlah Biarlah, ya. So tawab tak tak tahu nak buat apa-apa dalam sekarang. Siti Munirah Daud terima kasih. Mun Maisma Shah Nil Motorsport Encik Abu Hurairah Rosida Hashim Ani Fitri dan yang lainnya. Alright. Okay. So action ni tak apalah biarlah ya. Biarlah orang tolong nanti ya. Yeah? Tulu FPS Entah benda. <laughs> eh, <laughs> tak apa tak apa tak apa. Alright. Itu nombor tiga semalam. Nombor empat rasa ingin tahu yang tinggi, sikap kepedulian dan caring yang tinggi itu tanda orang bijaksana. Ya, yeah? inquisitive. Ya, yeah? but then peribahasa yang tu abah pernah belajar masa kecil-kecil, inquisitive, inquisitive, inquisitiveness kills a cat. <laughs> Artinya janganlah sampai apa nama menyebuk sangat, nak tahu sangat sampai membahayakan diri. Ya. Yeah? Uh, so, tapi itulah. Uh, tapi orang yang bijaksana nak tahu, nak tahu, nak tahu, nak tahu dan jangan perasan dah tahu. Ya, yeah. ha, uh, sebenarnya makin banyak kita belajar, makin kita sedar banyak kita tak tahu bijaksana, Makin banyak kita belajar, makin perasaan kita tak tahu. Tok Bah sekarang dah setahun lebih belajar fiqh dengan Ustaz Piyu Salman dengan ramai geng ada 80 orang peserta khusus ya, yeah, apa ni pelajar untuk untuk that particular slot fiqh ya. dan yang hadir biasanya sekitar 40 orang Yang 40 orang lain sibuk lah Dia akan datang macam-macam ya. Yeah. Uh, so Tok Abah pun one of the 40 lah Selalu last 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 lecture tu abah kena bukan ponting sebab ada program dengan Yadim serentak dia tu abah apa nama minta maaf pada Ustaz Bu Salman dan baca nota yang dikirim ya ha, gitu ya so terus belajar sampai mati ha, sebab nak tahu nak tahu baru tahu banyak benda baru tahu kita baca sujud sajadah kita kena bertakbir Allahu akbar Ha baru sujud sajalah. Sujud tilawah. Mas kita baca Quran, baca Quran lepas tu jumpa tempat sujud sajalah kena Allahu akbar. Tak aba tak buat, tak buat sujud aja. Orang tua bangka tak tahu. Lepas tu bagi salam. Ha kena bertakbir, sujud and then bagi salam. Macam uh, sujud dalam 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 solat ya. Yeah? Ha, di luar atau dalam solat dia punya prosedur kurang lebih sama. Oh, baru belajar. <laughs> Keep on learning and be inquisitive. Nombor empat. Nombor lima kita berhenti semalam. Mencari informasi berdasarkan pada data dan fakta. Ha, tak pasti jangan kongsi. Itu tanda bijaksana. Dan dapat suatu maklumat jangan terus percaya bulat-bulat. Itu sebenarnya maaf ya. Tok Abah bila baca buku. Sebarang buku. Buku tu bersih. Baru beli kan. Mungkin RM20. Mungkin RM50. Mungkin RM100. Tapi dulu Tok Abah memang tak sayang nak conteng buku eh uh, sebab ialah buku mahal kan oh, mungkin orang nak pinjam tapi tok apa kata no ya yeah? sebab kena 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 apa nama uh, mencatat ya yeah? mencatat apa benda yang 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 betul tak setuju ataupun so tiap-tiap muka -tiap surat buku yang tok abang baca tok abang kata ada betul satu orang ataupun to abah buat question mark uh, saya tak setuju saya tak setuju dengan kata penulis ini dia penulis tau dia seorang profesor tapi kadang, -kadang tok abah tak setuju Uh, bukan artinya kita pandai, tak Tapi kita berfikir Oh no, no, dia sih ikut Dia punya uh, pendapat Ni ikut nafsu dia Sebab Tok Abah teringat Ikut hadis Ni tak betul uh, That was my reason Why Tok Abah tak setuju dengan penulis buku So Tapi yang Tok Abah setuju Tok Abah setujulah Tok Abah kagum Tok Abah akan bubur dua lain Ya yeah? Contoh Tok Abah baca satu buku oleh John Gray Dr. John Gray Bercakap tentang Perbezaan laki-laki dan wanita Dia seorang pakar dalam bidang ini yang yeah, John Gray. Ramai yang baca buku dia. Tok Abah baca buku dia sekali pertama lebih kurang 25 tahun yang lalu. So, dalam satu buku yang Tok Abah beli kat Singapura, harganya dalam $30. Kali masa tu kali 3, so RM90 lah. So, Tok Abah baca, baru baca introductory. Tok Abah terus tutup buku tu dan termenung. Baru intro, bukannya chapter 1 belum. Baru pendahuluan. Yeah, John Gray bercakap tentang hubungan lelaki-lelaki dan wanita. Dan... John Gray bertanya pada ibunya seorang janda seorang ibu tunggal mak kena bahasa Inggeris lah tapi malah lah cakap orang putih pagi-pagi kan Slang Jawa keluar ya? Yeah? Uh, mak kenapa mak bercerai dengan abah mak dengan ayah mak dia orang bijaksana kan dia termenung lepas tu dia jawab my my mom, my mom ya yeah, and i think for a while and then answer slowly ya yeah. dia kata Mak dengan ayah kamu bercerai sebab salah mak. Ha, itu statement yang tak berapa baca. Tiga empat lain saja. Lepas tu tak berapa tutup buku tu dan termenung. Ha, berfikir. Salah mak. Sebab ayah kamu, mak. Mak, apa ni. Mak dengan ayah berumah tangga. Ayah kamu berkahwin dengan mak untuk. Untuk dapat seorang isteri. Ha, untuk ada seorang isteri. Tapi mak terlalu sibuk menjaga ke orang yang lima orang. Ha, orang putih, anak, orang Amerika, anak lima ni kira ramai. Ya? Yeah? Ha, orang Malaysia, anak sepuluh, dua belas, biasa. Ya? Yeah? Bila tanya, ramai anak? Tak lah, sambil bagi-bagi je dia kata. <laughs> Okey, yang faham-faham, tak faham sudah. Okey, so salah mak. Ayah kamu perlukan seorang isteri. Tapi mak kamu ni, mak ni sibuk sangat menjaga kamu lima orang. Mak sibuk menjadi seorang ibu. Mak tak sempat jadi isteri yang baik kepada ayah kamu maka ayah kamu ya mencari seorang isteri. Oh, tu apa pun terus tutup buku tu, tu menung hebatnya. Nak menangis jugalah. Ya, nak menangis ya sebab ramai ibu yang berkorban untuk anak-anak sampai tak sempat nak menjadi isteri yang terbaik untuk suaminya. Ya artinya ialah patutnya suami balik dia Berhias, bersolid. Tapi dah anak lima orang Kerja sana, kejauh sini. Tukai diaper ke ni. Allah, tak sempat nak bersolid, tak sempat nak sikat, tak sempat nak. Dia baru, apa ni memang, ikan kering. Ba -ba kepala dia, rambut dia baru ikan kering. Tak sempat nak bubuh apa-apa. Suami balik, Allah maaf. Cium kepala, baik. Macam cium ikan kering je. Ha, contohlah, contohlah. Ha, I'm not blaming anybody, eh I'm giving a real case example. Jadi kadang, kadang tapi suami yang faham tak ada masalah langsung. Tapi ramai orang tak faham ataupun ekspektasi berbeza. Al maklum manusia. Faham? Faham. Okey. So nampak baru baca 3 4 line tu abang kata wow. Luar biasa. Luar biasa dia punya ibrah atau pengajaran. Ya, yeah? tapi mak tu tidak menyalahkan nasib, tidak menyalahkan apa nama uh, apa ni suami so bekas suami. Dia salahkan dirinya Dan orang bijaksana Bila menghadapi salah-masalah Dia tak salahkan persekitaran Dia tak salahkan nasib Dia tak salahkan orang lain Dia salahkan dirinya Dahulu Dahulu Dia cari di mana silap aku dulu And then baru cari yang lain Dan ini orang bijaksana Sebab kata Guru Ta'bah If you have a problem And you start blaming everybody Except yourself Because of the problem You cannot solve the problem kalau kita sibuk menyalahkan orang lain untuk masalah kita Kita tak dapat selesaikan masalah Tapi kalau kita ada masalah dan kita start dengan Di mana silap aku? Di mana silap tindakan aku? Di, di mana kesilapan aku dalam berfikir? Di mana kelalaian aku? Ha, di mana kejalan aku sampai aku tiada masalah? Then you are on the right track untuk selesaikan masalah secara yang lebih berkesan dan tuntas insyaAllah Kan? Ha, nampak? Itu nombor lima semalam ya, yeah, kita mencari informasi berdasarkan fakta dan data bukan emosi semata-mata ya yeah, bukan auta fakta bukan auta budak-budak sekarang kata ya yeah. so tak pasti jangan konsi dan kita cakap sama apa <laughs> uh, apa nama uh, apa namanya uh, apps yang semalam tu uh, lupa semalam dan tiba-tiba lupa ya yeah. ya uh, apa nama Bet betul.my apa uh, apa nama apps yang kita patut rujuk untuk cek kesahihan satu maklumat sungguhnya sesungguhnya my yeah, yeah. adalah semalam ada dah tiga empat orang yang betulkan tak apa tak apa masih lupa balik ya yeah. tak catat ha, itulah dah ilmu ibarat kuda yang liar kata Imam Syafi'i tambatlah ilmu itu dengan mencatat knowledge is like a wild horse and tie down the horse with catat ha, mencatat ilmu itu ya yeah, ha, okey insyaallah Baik. Okay. Baik. So, too low FPS. Masih lagi timbul masalah maklumat-maklumat ni. Allahu Akbar. Ya. Yeah. So, Tau Apa nama se sebetulnya .my? Sesungguhnya .my? Ya. Yeah. Apa nama apps yang kita nak tengok, nak cek maklumat? Siapa tengokkan tak Abah balik? Ya. Yeah. Sesungguhnya. Sebenarnya. Sebenarnya, ya. Yeah. Sebenarnya, uh, apa, .my ke apa, ya. Yeah. Mana dia ada tak orang yang... <laughs> cium ikan kering ada pula cium ikan kering uh, cium, cium, rambut isteri uh, Rifah Marjan dia kata cium ikan kering ha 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 kata Seb oh sebenarnya Dot My, terima kasih Fina semalam pun Fina juga yang pesan kat Tuan Abah Tuan ingat nama Fina ya so sebenarnya Dot My, apa nak sebetulnya sesungguhnya sebenarnya Dot My. so go to sebenarnya Dot My untuk check the the the, the accuracy ya yeah. ya yeah. Uh, So, betul kata Ji Mukta, suami yang baik, insyaAllah ayah yang baik juga. Seharusnya amat memahami. Ya? Sebenarnya, bukannya suami yang baik itu ayah yang baik saja. Suami yang baik, uh, ayah yang baik bermula dengan orang yang baik. So, kita semua belum cukup baik. Kita semua, Tok Abah termasuk, terutama, kita ni belum cukup baik. Ya, kan Tok Abah dah pesan dan pesan dan pesan dan pesan ribu-ribu kali. Ya, Tok Abah pesan apa? Uh, So Jasni Ahmad pun dah ada ya. Ha, terima kasih cikgu. Ah ha, apa-apa-apa ni pensyarah ni profesor ni J Mukta sebenarnya Dr Mai ya. Ha, pun sama penting. Ah kalau tu sebenarnya Dr Mai. Ya Farid Farid Dol pun kata sebenarnya ya. Dr Farid, Mai. Idris Isa pun sebenarnya Dr Mai. Ya Allah sebenarnya Dr Mai. Tuan abah kena ingat ya. Ha, Tok abah kena catat terus. Tok abah nak catat sebenarnya Dr Mai. Adakah sesungguhnya sebetulnya sebenarnya Dr Mai. Okey Tok abah dah catat. Insyaallah ingat forever. Ya. Yeah? Okey. Ha. Alright. So, semalam tu abang tanya para peserta webinar. Nak jadi pekerja yang baik, nak jadi uh, bos yang baik, nak jadi uh, doktor yang baik, nak jadi nurse yang baik, nak jadi HA yang baik, nak jadi fisioterapis yang baik, kita kena jadi orang yang baik dahulu. Dan tu abang tanya. Kalau kita orang jahat, bukan kita lah. Kalau awak orang jahat, kita tak jahat sangat. Kalau awak orang yang jahat, boleh tak jadi suami yang baik? Kalau awak orang yang jahat, boleh tak jadi isteri yang baik? Kalau awak jadi memang orang yang jahat, boleh tak jadi pekerja yang baik? Kalau awak orang jahat, boleh tak jadi anak yang soleh-soleh? Ha, tak payah jawablah. Ha, logik lah kan? Ha, jadi, kena jadi orang yang baik. Dan, siapakah orang yang baik? Wahai Aisyah, orang yang baik, orang yang sedar dia banyak dosa. Itu sebabnya jangan kau orang. Sedar dia banyak dosa, segera bertawabat. Sedar dia banyak kelemahan dan kekurangan, dan cuba atasi kekurangan dan kelemahannya satu persatu. Itu orang yang baik. Justru siapakah orang yang jahat? Wahai Aisyah. Orang yang jahat ialah orang yang rasa dia dah baik dan tak nampak keperluan untuk berubah. Dia tak nak berubah dah. Aku dah okey, apa nak ubah? Dia orang jahat. Dari kacamata Tuhan. Sabda Rasul, untuk mengesahkan ini benar, orang yang bijaksana beruntung, orang yang hari ini lebih baik daripada semalam. Berubah, berubah, berubah. Orang yang tertipu, terpedaya, orang yang tak berubah, hari ini sama macam semalam. Orang yang celaka, laknat, dia laknat Allah. Orang yang hari ini lebih teruk daripada semalam. Ha, nampak? Kan tak pada ulang ribu-ribu kali. Ya? Yeah? Okay. So, itu nombor lima. Mencari info berdasarkan fakta. Hari ini sambung. Haa. Oh, ada juga. Eh, semalam tu ada bagian. Orang yang bijaksana, tahu bila nak bercakap, tahu bila nak diam. Ha, itu pun macam over emphasis yang semalam balik eh emphasis balik yang semalam uh, jadi orang yang uh, bijaksana bercakap bila perlu bab kata tok abah semalam peribahasa Arab diam itu ibarat emas berkata yang baik-baik itu ibarat berlian diamond uh, peribahasa Arab uh, jadi orang putih pinjam silence is golden uh, rupanya bahasa Arab Peribahasa Arab ni lebih lama daripada Apa nama peribahasa orang putih tu Silent is golden Diam itu ibarat emas Ya yeah? Dan berkata yang baik-baik itu ibarat berlian uh, Silent is golden Talking the right thing the, Talking important thing is Is diamond Ah uh, gitu kurang lebih Haa uh, jadi jom anda dan Tuan Abah Kita jadi orang bijaksana Ingat Tuan Abah pernah sebut ya yeah? Bak kata satu katakan yang mu'akiman. When you are silent, we thought you are stupid. You are not smart. <laughs> ha, kata seorang guru. Masa kau senyap, aku sangka kau tak pandai. Tapi bila kamu buka mulut, aku tak ada kesangsian bahawa kau memang benar. Ini <laughs> bukannya ketahukan orang lah. Oi. Tapi seronok kat kata-kata hikmat tu. Bila kita senyap, nampak macam tak pandai, tapi bila buka mulut kata guru ni memang tak ada keraguan, awak memang <laughs> benong. Ha, sebab kita cakap nampak sangat bodoh kita, nampak sangat bodoh kita. Ha, itu sebabnya cakap, ya, apa nama uh, tahu bila nak cakap dan cakap yang baik-baik. Kan dah Nabi sebut, Nabi ajar, Nabi pesan, bercakaplah yang baik-baik. Buka mulut je cakap yang baik-baik. Kalau tak ada benda baik yang kau nak cakap, lebih baik diam. Sabda Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah, yang baik-baik, kalau tak ada benda baik. So, ada wartawan tanya Tok Abah tentang apa komen Tok Abah, Abah tentang fulan bin fulan. Ha, Tok Abah pandang reporter ni. Uh, saya ter, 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 teringat pesan Nabi. Ha, Tok Abah jawab so, soalan wartawan ni. Apa komen Tok Abah tentang Fulan bin Fulan? Tok Abah yang komen, Nabi pesan, kalau tak ada, cakaplah yang baik-baik. Kalau tak ada benda baik yang yang kamu nak cakap, lebih baik diam. Dan Tok Abah kata, saya memilih untuk diam. <laughs> Reporter pun angguk. Ha, sebab dia bijaksana. Artinya, kalau Tok Abah cakap, nothing positive lah. I cannot say anything positive about that person because I don't know him the other side. I only him the bad thing about him. So I better quiet. That was my response to the reporter. Dan reporter tu respect. Uh, dia dia tak dia tak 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 tak, tak mencukil lagi. Uh, dia bukannya orang busybody. sebab dia seorang uh, penama wartawan yang bijaksana. Uh, dia tahu kita tak nak komen sebab kalau komen mesti negatif. Uh, gitu kan? Uh, jadi orang tu pandai. Tuan tak apa pun tak nak. Sebenarnya, so, bila ada orang tanya, ni lah macam mana ni? Kisah kawan kita ni, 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 fulan bin fulan. Ha, uh, tahu pun terus tentang fulan dan bin fulan ya. Eh, makan makan kuih bincang lu. <laughs> makan kuih bincang. Ni tengah ni panas ni kalau tak sejuk. <laughs> makan kuih bincang. Lepas tu uh, makan amin uh, amin minum, minum wei. Lepas tu tak apa terus tak nak cakap tentang topik itu. Tukar topik lain. Jadi orang tu pun senyum. Ustaz depan tak tu pun angguk senyum. <laughs> sebab dia bijak sana. Uh, dia bijak sana sebab poin nombor 6. Tahu bila nak cakap dan tahu bila nak diam. Dan kalau buka mulut, Jangan kata orang. Terutamanya, terutamanya Nabi berpesan. Sabda Nabi, jangan cakap yang tak elok tentang orang yang sudah meninggal dunia. Ah, itu sebenarnya kadang ya, Tok Abah cukup sedih ya, kalau yalah, membicarakan orang dah mati dan tak Yalah kita ada masalah Ada isu yang nak diselesaikan Tapi kadang, -kadang terpaksa sebut yang tak elok Tengok tak apa kata geling kepala Okey, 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 okey okay, okay. okay, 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 okay. Tak payah, tak. Saya minta maaf Saya tak boleh takut, takut Sebab dia dah meninggal dia dah meninggal. Ha, Tuan Abang kena stop myself. Ha, sebab kita pun akan mati. Kan sedih ya. Bila kita dah mati, orang sebut tentang keburukan kita. Ya? Sedihnya padahal kita perlukan doa. Ya? Apa nama kiriman uh, zikir dan sebagainya. Pahala baca Quran. Bukannya orang mengutuk kita bila kita dah mati. Sedih ya. Sedih. Ha, Tuan Abang pun dah kena ingat mati je. Sebab orang bijaksana. Nombor satu. Ya, pesan Nabi. Orang yang sentiasa ingat mati. Bukan ada sifat al-wahan. Ya, apa itu alwahan? Sahabat bertanya pada Rasulullah SAW. Itulah sifat atau penyakit hubut dunia, cintakan dunia dan takut mati, tak ingat mati. Ha, gitu. Ya. Yeah? So ingat, guys, guys, if you are a wise person, you talk when necessary and you know when you want to talk and you know when you should shut up. Ya, <laughs> yeah? okey. Cucu tu apa kadang dia punya marah. Syarap. Shut up, shut up, shut up, shut up. Sebab kita tegur dia. <laughs> Please shut up, dia kata. <laughs> I don't want to talk. Tak nak kawan. Tak nak kawan. You are not my friend. Dia cakap kat Tok Abah dia. I don't want to talk to you. You are not my friend. Just because kita tegur dia. Kita tegur dia yang dia tak betul. Cucu tu. Yeah? You are not my friend. I don't want to talk to you. <laughs> dia pun lari. Masuk bilik. Budak-budak <laughs> sekarang. Yeah? Kurang hasyam, cucu aku. Yeah? Dia kadang lebih hasyam tu. Lebih hasyam. Ya, yeah. enam. No. Ya, yeah? tahu bila nak bercakap, tahu untuk bila untuk diam. Please ya. Yeah? Ha, dan kadang kadang tu abah tengok apa nama drama. Ya Allah kenapa, kenapa tak diam ni? Kenapa ni boleh gaduh ni kan? Ya Allah dia, dia tapi dia ikut skrip. Nak marah siapa? Skrip kata gitu, penulis dan tak betul. Tu kata apalah penulis ni kadang ha, kadang tu apa nampak punca drama tu apa nama menyakitkan hati apalah penulis ni macam menghina perempuan je tengok dia buat perempuan ni macam tak bijak That was my comment sebab penulis tu mempernama <laughs> merendahkan martabat wanita aduh penulis penulis dramanya drama, drama. Ha, jadi kita pun kadang-kadang tak apa kalau tengok drama tak apa nak belajar one loan something aku tak sia-sialah lara dah umur 70 tahun eh mati anytime sibuk nak tengok dengan tak ada dapat manfaat takut-takut sia-sia orang eh so toba kan fikir apa yang aku boleh kongsi ibrah atau pengajaran daripada drama ni untuk orang yang toba bagi motivasi tapi semalam toba tengok episod terakhir squid game squid game permainan sotong Korea tu yang yang popular satu dunia toba tak nak tengok tengok CV, sesi pertama je dah dah dah, dah teruk sangat toba tak nak tengok dah tapi anak toba kata tengok sampai habis bah. Kemudian Abah kena komen. Abah kena... Sebab Abah ini orang yang selalu menganalisis personality orang. So, I want you to to see the character, the main character and understand the... So, malam tadi tu Abah faham. Kenapa Muhammad Shazwan insisted that I watch Squid Game sampai habis. So, malam tadi tu Abah tengok episod ke-9. Habis! Tapi tu Abah tak berapa seronok dengan dia punya penutup. Ha, uh, kita tengok memang banyak falsafah. Memang banyak pengajaran Memang banyak tu abang belajar ya Belajar tentang kehidupan Tentang manusia Ya dahsyat ya dahsyat Ya tu Mula-mula tu apa banyak baca komen orang Tapi kadang mereka menonton Squid Game Dengan keadaan yang agak dangkal Jadi banyak komen Allah tak guna lama Allah sibuk punya orang Benci tengok tak guna Membodoh-bodoh Tak Kalau kita Memonton dengan Hati yang terbuka minda yang terbuka Dan nak cari pengajaran bukan nak saja nak tengok the logic of the story tetapi apa yang nak nak disampaikan oleh penulis ha, tu apa tengok ya Allah hebatnya it's, it's, a good it's a good series lah tu apa tak menyesal lah apa nama menonton sampai uh, si, si, siri yang ke-9 episod yang ke-9 sampai habis lah tu so, apa tengok dan malam tadi was the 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 climax of the learning the learning point tu apa tengok wow tinggi falsafah ya, tentang bagaimana manusia betul lah sahabat rasul bila kita dalam keadaan kefakiran hampir kepada kekufuran sebab nak survive sebab nak hidup sebab kemiskinan kita buat apa saja menipu membunuh ya dan kata orang tu um, apa nama mementingkan diri ya dan sebagainya ya kawan jadi lawan because of nak survive ya uh, orang yang tak berdasarkan pada iman dan taqwa lah ya yeah? tu, so sahabat tengok tu subhanallah sangat besar dia punya apa nama pengajaran cuma penyesalannya yeah? so, so main karakter apa Gihun ya yeah? dia main karakter tu dia setahun dia dah menang dapat 46 bilion apa nama won tapi dia tak pakai satu sen pun sebab dia menyesal dia ya yeah, dan tapi bila dia dapat nasihat daripada orang tua yang mengasaskan Game itu yeah. uh, So that old man tu Yang rupanya dia pengasas Dahsyat yeah. Dapat tengok Oh ini falsafah dia uh, Ini falsafah pengajaran So adalah pengajaran yang Tok dapat banyak lah ilmu yeah. uh, Apa nama Kesedaran keisafan uh, Tentang manusia yeah. Sebab ini Satu fenomena Satu dunia Satu dunia yang menonton Squid Game uh, Dan memperkatakan Tentang Squid Game So Tok Abang tengok sampai habis Now Bila orang bertanya Tok Abang boleh jawab Bukanlah dengan bijaksana. Dengan faham. Dengan understanding. Dengan agak mendalam. Ya? Sebab kita dah tuntun sepenuhnya. Dan tak apa kaji sambil makan. Cuba kaji. Dan kaji. Tak nak buang masa lah. Ya? Sebab sambil makan, kita tengok tuntun tu. Uh, tengok sambil mengkaji. Apa pengajaran kat sini? What can I learn from here? What can I share with my participant in my program? Gitu. Nombor enam. Nombor tujuh. Uh, nombor tujuh. Itulah dia. Uh, Tua Abah baru tengok episod pertama Squid Game, Tua Abah telah buat penilaian. Oh eh, eh, tak nak lah, tak nak, tak nak, tak nak boring, boring. Eh, kejam sangat, very violent tu, no, no, I don't want. In fact, my cucu yang umur lima tahun, Nur Aisyah, Tua Abah. You shouldn't watch this, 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 apa nama, drama, this, siapa ni, siri. Why? It is, my dad say it is too violent. Wah, kat dengan Tua Abah. Anak, cucu Tua Abah umur enam tahun. It is too violent, Tua Abah. Uh, Comelnya dia sambil dia tengok iPad dia It is too violent It's not good Kan yeah. Kadang-kadang dia boleh cakap kat Tuan Abah Budak umur lima tahun Masa umur lima tahun Tuan Abah Why should you watch the program? Why? Too much kissing scene You shouldn't watch Too much kissing scene <laughs> Dia budak umur lima tahun Tuan Abah budak umur tujuh puluh tahun Takkan sama Ya yeah. uh, Tengok budak-budak sekarang Ya yeah. Sangat pandai Dan mudah-mudahan jadi anak-anak yang Cucu-cucu yang bijaksana Okey. Okay Nombor 6, nombor 7, tidak menilai sebelum tahu dengan sebenarnya. So, tak apa baru tengok episod pertama dah buat penilaian. Tak bijak sana. Fadilah Kamsah tak bijak sana menilai Squid Game dengan tengok siri pertama saja. Baru episod pertama. Episod kedua, aa, kata Syazwan, tak tengok pun tak apa. Tapi tak apa tengok, eh banyak pengajaran daripada episod kedua. Ha, walaupun nampak macam tak ada apa-apa. Ha, tapi dari segi action kuranglah. Ha, tapi lebih kepada penilaian, kesedaran, ya sifat manusia, naluri ingin uh, keadilan, ya, tak tak ingin kekejaman ya dan sebagainya. Uh, dan episod ketiga, keempat, kelima pandailah, pandai ya. Orang yang buat filep apa ni siri tu sangat bijaksana dan ada mesej yang ingin disampaikan dengan cara yang sangat grafik yang sangat apa nama apa nama kata tu gori ya, gori dengan cara apa nama kejam sangat apa nama jelas. kadang-kadang untuk memberi pengajaran ya yeah? dan peringatan dia kadang-kadang dengan cara yang paling menarik paling seronok paling kejam paling dahsyat paling menyedihkan paling boring paling kelakar so macam-macam cara kita boleh menyampaikan maklumat untuk diingati dia punya quality uh, dia punya mental trigger dia ah uh, tu banyak kadang, kadang tengok iklan yang paling kita ingat iklan yang paling boring ya Allah boring ni iklan ni tapi ingat Ingat ada satu iklan tak payah sebut iklan apa. Tahu bagai amak ah, mak tomak, mak mak tomak, Ini ya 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 favorite iklan. <laughs> tak payah sebut iklan apalah. Memang boring. Memang boring iklan tu. Ha, tapi orang ingat. Ha, oh ni iklan yang interesting. Ha, ini dia kita ketawa seronok tengok iklan tu. Sampai terlupa apa yang diiklankan. Punya interesting iklan tu sampai dia iklan dah apa eh ya? tak tahulah. Tapi seronok. Ha, itu pun pada tobang gagal lah. Dia gagal dia gagal. Tapi ada iklan tentang coklat tu. Ha, Tentang ha. coklat tu kan. Bagus budak tu nak beli coklat. Dia tak ada duit. Dia bagi satu ringgit. 1 ringgit ke lima puluh sen. Dengan dia punya apa nama. Aksesori dia. Gelang dia. Toy dia letak. Pakcik tu tengok. Ya. Yeah. Dia pun bagi coklat tu. Sebab nak bagi birthday present pada mak dia. Kejap. Kejap. Ni bakinya. Ha, dia dipulangkan balik gelang. Gelang mainan budak tu. That was superb. That was superb. Toba tengok ya Allah syonok ada ada unsur-unsur kemanusiaan, ada unsur kasih sayang, ada unsur pengorbanan. Dia dia punya komen pula masih ada perasaan kebaikan dalam manusia. There is still kindness in people. Wow, luar biasa. Toba kata ini orang bijaksana buat iklan ini. Ah ha, gitu ya sebab dia punya message masya-Allah. Dia nak jual barang, nak iklankan produk tapi dia punya pengajaran luar biasa. Pengorbanan seorang anak untuk ibu. Pengorbanan seorang ni, penjual kedai untuk berkorban. Untung dia untuk membantu seorang kanak-kanak. Ya, dan appreciate dan melayani dia. Sebab dia, ha, kejap, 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 ni bakinya. Oh, that was super. That was super. Sebab budak-budak main dengan budak-budak ada baki. Ha, dia bayar pula dengan gelang dia, dengan cincin, dengan toy dia. Dengan subhanallah. Fantastic. Remember that iklan? Yes, all of you remember. Okay. So, jangan menilai sebelum kita faham. Tak tahu, jangan buat-buat tahu. Ha, dia jangan memandai-mandai. Ha, don't jump the gun. Don't, don't pre-empt the, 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 the fact. Awak tak tahu cerita, terus buat andaian macam Tok Abah pernah buat masa Tok Abah muda-muda. Datuk Bangka sesekali Tok Abah tersilap. Ya, dalam jam tu tegan lah ya. Belum tahu maklumat dengan jelas terus membuat rumusan ataupun memberi jawapan. Dan dia punya senyum-senyum. Bukan itu yang saya masukkan lah Tok Abah. Adalah ya? Ha? sesekali. Kurasa <Sing> ya, Sesekali ku rasa ha? teringin kata Syima ya Sesekali kita teringin nak jadi orang muda Jam tegan ya? Yeah? Gitulah uh, Excuse kononnya Tapi sebenarnya uh, Kelemahan kita Oh lupa ya Lupa uh, Tok Abah baru cakap sekali je So problem kita hari ini Sebelum Tok Bar repap Dibawakan oleh premium coklatte Masya Allah ya Premium coklatte ini Minuman lazat yang berkhasiat Minum secawan Insya Allah tertawan dia akan rasa kenyang, lawas perut dan dapat membantu kita untuk dieting dan yang penting dia sedap dan membawa mudah mudahan sebagai pencetus ataupun kata uh, katalis untuk perubahan-perubahan positif. Come on, take it ya. Yeah? Insyaallah dan nak dapatkan ni ada ke content komen pin kat atas tu ada link dia. Lepas tu program kita juga pagi ni AB Live dibawakan oleh webinar pada 28 hari bulan. psikologi di tempat kerja. Lebih memahami uh, gender Laki-laki dan perempuan, kefahaman, team working dan understanding di tempat kerja. Fantastic, seronok, Tok berduet dengan SBO. Cikgu Saiful bin Osman. Seronok, ya. dan yang keduanya dibawakan oleh webinar pada 29, Oktober. Mengenal pribadi melalui warna kegemaran. Knowing your personality through your favorite color. And how you can change your personality by changing your favorite color. Dan ramai orang respon semalam Dia kata yes. Ya, yeah, saya memang dah ubah daripada warna warna dulu kepada warna hitam dan grey. Ha, sebab Tok Aba sebut grey tu ataupun kelabu, warna bijaksana, warna sehat warna matang, warna orang yang ber, banyak berfikir. Gitu. Ya. Yeah? Ha, dan pada 30 14, eh the lah. modern 30 Oktober Tok akan buat program webinar Menggamit Cinta Sejati. Yeah, Rahsia Menggamit Cinta Sejati secara magical. Uh, untuk orang yang nak mencari jodoh nak apa ni uh, mencari pasangan yang yang sekufu ya untuk mereka yang sudah dewasa pelajar IPT orang yang bertunang orang baru kahwin orang dah lama kahwin orang yang ibu tunggal bapa tunggal dan sebagainya ya kaunselor uh, ustaz ustazah guru-guru sangat relevant ah uh, gitu ya so webinar kita pada 30 Oktober dan of course program kita dibawakan oleh Tabung Korban Jom menabung untuk menjalankan ibadah korban pada tahun ini tahun depan ya secara menabung cara online yang syariah compliant dan penabungan itu pula dipantau oleh bank negara ada panel penasihat sangat cantik berkorban dalam negara yang lebih afdal berbanding berkorban di luar negara kata para ulama ya dan untuk apa nama menabung melalui tabung korban untuk berkorban tahun ini everybody now can do korban insyaallah dengan menabung uh, so ada link kat uh, comment pin kat atas tu insyaallah right so apa repak ya uh, so yang kelapan orang yang bijaksana sentiasa berlapang dada untuk men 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 menasihati dan menerima apa nama uh, menerima nasihat dia dia kena bijaksana kena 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 apa nama kena berlapang dada untuk memberi nasihat dan menerima nasihat. Tapi lebih kepada menerima nasihat. Orang yang tak pandai, dia sentap. Orang yang tak pandai, orang yang tak pandai, macam dia pandai sangat macam Tok Abah tu tahu sangat. Sibuk komen nasihat orang. Aku tahulah. Tapi dia tak kakak mulut, dia cakap kakak hati. Ha, ini orang yang tak bijaksana. Ingat pesan guru Tok Abah pada Tok Abah. Nasihat yang baik-baik dari manusia sebenarnya adalah teguran dari Allah nasihat atau teguran dari manusia, teguran yang membina tentang sembahyang, tentang budi bahasa, tentang sabar, tentang apa nama kebersihan, tentang apa nama ingat kembali, tentang bangkit semula, tentang ya dia kena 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 insaf, ya ni semua sebenarnya teguran dari Allah melalui manusia. Jadi kita patut berterima kasih. Dia nak ajak kita masuk syurga. Awak pun dah dewasa, tutuplah aurat. Alah sibuk je. Janganlah gunakan kaedah yang lucah untuk melakukan barang-barang awak. Yes, awak nak buat bisnes. Jangan kita terlibat benda-benda yang lucah, benda-benda yang tak elok, boleh merosakkan akhlak. Alah, kau pesawat sibuk je. Ya, yeah? I know what I do. Ya, yeah? ha. saya ini ni minat saya. Ya, ha. ni badan saya yang awak sibuk. Ha, orang tegur awak tak tutup aurat. Ini badan saya. Saya punya pasal lah. Orang tu nak pesan awak supaya awak tak masuk neraka. Hoi! Uh, kalau Ustaz Abdullah Khairi, dia akan kata, Oi, uh, supaya kena tak ingat, tak sedar, tak insaf, tak nak bijak sana. Sentap, bila dia nasihat, sentap. Dengan dengan nasihat, sentap. Apa kata Imam Al-Ghazali? Kalau orang tu menegur awak dengan hikmah, perkara kebaikan, dengan penuh apa ni, kasih sayang, dia tegur awak dengan hikmah, awak sentap, itu tanda awak takabur dan sombong yang maksimum. Kata Imam Al-Ghazali. Uh, bijaksana sana satu. Kalau orang tu nasihat awak untuk kebaikan, untuk jadi baik, untuk landasan yang betul, untuk tidak terjerumus masuk neraka, tapi awak sentap, itu tanda awak maksimum sombong dan takabur. Siapa kata? Imam Al-Ghazali. Tok Abah sangat setuju. Ha, jadi jangan sentap, berlapang dadalah, ada tasamuh. Ya? Bila orang tegur awak, Awak kalau tak setuju pun kalau kecil hati pun terima kasih. Terima kasih dulu terima kasih sebab menegur. Ya, atau ha, abah sangat suka orang tegur tak abah. Apa kata Omar Al-Khattab? Orang yang paling aku cintai, sukai orang yang menegur kesilapanku. Ya, ha, nampak. Dan Ali berkata, sesiapa yang memuji aku itu musuhku. Sesiapa yang Menegurku itulah guruku oh, Bukan Ali Itu kong, -kong Sorry sorry Confucius, uh, Kungfuza yang menegur. Ya, yeah. apa ni kata-kata kungfuza, -kata ya? Yeah. Siapa memujiku itu musuhku. Kenapa pula memuji orang jadi musuh? Eh, hebatnya, cantiknya, pandainya, hebatnya. Jadi, ha, tahu tak apa? Jadi, kita puji dia sampai dia sombong. Orang yang sombong riak, dia berdosa. Jadi, kita punca dosa sebab dia riak sebab kita memuji. Satu, maka siapa memuji aku musuhku. Bila kita puji orang dia seronok dan dia tak nak berubah. Dia jadi selesa in the comfort zone. Ya, dia tak berubah. Maka, kita telah menganiaya dia. Ha, nampak? Ha, siapa memujiku adalah musuhku. Siapa menegurku adalah sifuku, guruku. Ha, so, Tok Abah suka jadi guru. Dan Tok Abah akan terus berguru. Ya, kepada orang lain. Tak kisah siapa. Kanak-kanak, orang muda, orang dewasa. Tok Abah akan terus berguru. Ya, asalkan kita terus berubah dan berubah dan baiki diri sampai mati. Alright? Okay. Berlapang dada bila mendengar nasihat Ada sifat tasamu Sebab anda dan Tawbah tidak sempurna We are work in progress Sebab Tawbah pesan pada anak-anak Tawbah Kadang anak Tawbah bila ditegur terus kecik hati uh, ha, Tawbah kata Kamu tidak sempurna Kamu tidak sempurna Kamu tidak maksum Kalau orang tegur jangan sentap Itu tanda orang tak bijak sana Kena tegur sentap Macamlah kita ni sempurna perfect I know what I'm doing Do you know? Do you really know what you are doing? Uh, nobody is perfect. Nobody knows everything. Nobody knows everything. Uh, jadi macam mana kita pula tak nak ditegur? Di tak boleh ditegur. Narsisistik. Dia saja betul. Orang lain semua salah. Uh, itu pun memang tak bijaksana. Malah bukan tak bijaksana. Ada sikat, sikit apa ya, ni? sifat gila. Uh, disangka dia dah dah betul sangat. Uh, ya. Yeah. Berlapang dada untuk menerima nasihat. Teguran manusia yang baik-baik adalah teguran dari Allah. Last. Last ialah ha. bagaimana kita nak jadi orang bijaksana You are who your friends are. Berkawan dengan orang-orang yang baik-baik, insyaAllah kamu jadi orang baik. Berkawan dengan orang-orang yang munafik, yang ingkar, yang yang tak ikut perintah agama, maka awak akan jadi orang ya, macam orang munafik juga, ya, yang menangguh-nangguhkan untuk bertawabat dan sebagainya. Sebab Nabi bersabda, kamu akan ikut amalan dan agama kawan-kawanmu. Nah, ha, berkawan dengan orang tua-tua jadi sabar. Berkawan orang yang alim dapat ilmu. Berkawan orang jual jual perfume akan dapat bau yang yang baik. Berkawan dengan kanak-kanak akan jadi pengasih penyayang. Berkawan dengan orang-orang berkuasa akan jadi sombong. Berkawan dengan orang-orang berkuasa sahaja dengan menteri-menteri, dengan bos-bos, dengan orang up-up saja awak akan jadi orang sombong. Nah. Ha. Yang bos kawan-kawan tu tak sombong pun. Orang besar tu tak sombong. Tapi awak kawan orang besar ni, kalau itu je kawan awak, tak nak kawan orang lain, awak jadi sombong. Siapa kata? Nabi kata. Eh, dan Tok Abah setuju sangat. Ikut psikologi, betul. Tok Abah pun, bila sibuk kawan orang besar-besar je, nampak cakap pun lain macam. Cakap pun lain macam. Sampai ditegur dia, Tok Mak. Hai, eh, lain macam cakap. Ha, sebab perkawangan orang besar-besar, kita pun jadi sombong dengan tak sedar. Ya? Yeah? So berkawan dengan orang-orang yang bijaksana, orang yang alim, orang-orang yang sabar, orang-orang ada pengalaman, kita akan step by step menjadi mengutip bahan untuk membentuk kebijaksanaan. Alright? Alright. So eh uh, okeylah bagilah genapkan 10 lah, genapkan 10. Ya. Yeah? Orang yang bijaksana dia risau apa yang Allah kata. Dia tak berapa risau apa yang orang kata. Orang yang bijaksana lebih risau tentang apa yang Allah kata tentang dirinya berbanding apa yang orang kata tentang dirinya. Seperti nasihat Imam apa nama Ibrahim Adham ya, tuan guru Ibrahim Adham kepada anak muridnya yang tuan selalu ulang. Apa nasihat Ibrahim Adham kepada anak muridnya sebelum berpisah? Buatlah apa yang Allah suka walaupun semua orang benci. Jangan buat apa yang semua orang suka tapi Allah benci. Ha jadi jangan risau apa yang orang komen, kritik. Risaulah apa yang Allah akan nilai tentang awak. Eh, adakah kita buat itu syariah compliant? Tuhan suka, Allah suka dengan apa yang kita buat. Itu matters. Apa yang orang cakap tak apalah, biarlah dia hak dia orang. Ha tapi janganlah pula awak padalakam padalakam cakap tak tak sibuk dengan cakap eh. Tapi kalau orang ni cakap yang baik-baik Orang ni orang yang alim, orang yang pandai, orang bijak yang cakap. Awak kena dengar. Jangan pula, Allah pada kata cakap. Jangan dengar cakap orang. Dengar apa yang Allah cakap. Betul lah tu. Tapi yang, kalau orang tu nak bagi nasihat. Dia kata, Fahilah Kamsah, cara awak ni tak betul. Ya. Yeah? Alah, aku tak risau. Aku, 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 apa nama, penting Allah, apa Allah kata. Betul lah. Tapi orang ni nasihat. Dia ni ada ilmu. Yang saya buat ni salah. Hadis yang saya forwardkan itu hadis palsu contoh. Contoh. Alah, aku tak kisah. Ni benda baik ni, benda baik. Memang benda baik tapi bukannya hadis dari Nabi Muhammad. Jangan kaitkan dengan Nabi kata u -u orang ni. Tapi kalau Tok Abah ni keras kepala, alah benda baik. Tak kisahlah. Walaupun bukan hadis tapi benda baik. Tak kisahlah benda baik tapi jangan kaitkan dengan Nabi kalau bukan dari Nabi. Nanti berdosa, nanti menempah neraka yang paling bawah, negara wil. Neraka wil. Haa, gitu Pesan ulama' tu Haa, Tua Abah pula Yalah, kalau lah Tua Abah ni keras kepala Haa, tak apalah Walaupun saya bukan hadis sohih uh, su Tapi benda baik Tak kisahlah Benda baik tak baik Baguslah menyampaikan benda baik Tapi kalau bukan dari Nabi Jangan kaitkan dengan Nabi Haa, nanti kita Bida'ah betul Aa, ya, Siapa yang menyampaikan bukan dariku Tapi kaitkan dengan aku Siap kau menampan neraka Kurang lebih begitu Watch out Okay guys Enough, ya, yeah? Enough. Minta ampun, minta maaf. Happy birthday, happy working day, happy anniversary, selamat pengantin baru yang baru menikah, ya. Yeah? Selamat pengantin baru yang akan nikah hari Jumaat Sabtu Ahad, ya. Yeah? Selamat bertunang, selamat menjalankan tugas, selamat bercuti, selamat bersara dan buatlah apa yang terbaik. Ingat, jadikan setiap hari anda hari yang terbaik. Mana tahu hari itu hari awak yang terakhir. Ya ila liqa wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh